Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ruiayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan melakukan lawatan negara ke Brunei Darussalam selama 3 hari bermula esok hingga Selasa depan. Mengiringi Baginda, Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah. Laporan lanjut bersama wartawan Dian Fatihah Mano. Menurut Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Brunei, Ismail Salam, lawatan berkenaan adalah yang pertama bagi Al-Sultan Abdullah setelah ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 pada 30 Julai lalu. Ini adalah satu tradisi yang kita ikuti selama ini. Jadi lawatan yang ini juga merupakan satu tradisi yang terus mengukuhkan jalinan antara hubungan diraja di antara kedua negara iaitu Brunei Darussalam dan Malaysia. Seperti mana yang kita tahu adalah negara Islam dan peraja. Turut hadir pada lawatan ini Menteri Luar Datuk Saifuddin Abdullah. Sempena lawatan ini, Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong akan berangkat menghadiri Majlis Sambutan Negara, Majlis Menghadap dan Majlis Santapan Diraja yang akan dihoskan oleh Sultan Brunei, Sultan Hassanal Bolkiah di Istana Nurul Iman, Bandar Seri Begawan. Sultan Hassanal Bolkiah turut berkenan menganugerahkan Darjah Kerabat Mahkota Brunei DKMB iaitu bintang kebesaran tertinggi negara itu kepada Yang di-Pertuan Agong dan Darjah Kerabat Laila Utama Yang Amat Dihormati DK kepada Raja Permaisuri Agong. Yang di-Pertuan Agong pula akan menganugerahkan Darjah Utama Seri Mahkota Negara DMN kepada isteri Sultan Brunei Raja Isteri Pangeran Anak Hajah Saleha. Lawatan negara ini merupakan lawatan istimewa yang dapat merapatkan lagi hubungan sedia akrab kedua-dua negara yang banyak berkongsi nilai-nilai Islam dan budaya Melayu sejak sekian lama. Lawatan ini juga sebagai mengenang kembali lawatan bersejarah Paduka Ayahanda Baginda Almarhum Sultan Pahang Sultan Ahmad Shah yang merupakan Yang di-Pertuan Agong pertama mengadakan lawatan negara ke Brunei Darussalam sebaik sahaja negara itu mencapai kemerdekaan pada tahun 1984. Dian Fatihah Maknoh bersama juru kamera Khairi Ismail, Brunei RTM.